welcome back to my channel. Hari ni kita nak kongsikan dengan korang tutorial Barbie makeup look daripada eyeshadow Alha Alha. So kalau korang nak tengok macam mana hasil daripada makeup tutorial Lida kali ni, yang Lida pakai ni, so korang kena teruskan tonton video Lida sampai habis. So jom start. Okay, sampai sini je makeup tutorial Hida hari ni. Cantik. So Hida memang suka gila eyeshadow Alha Alha sebab dia very pigmented. Tu korang boleh tengok, memang cantik gila colour dia. So inilah hasil dia menggunakan eyeshadow Alha Alha, foundation cartridge dengan blusher daripada Sephora, serta Ida gunakan lipstick daripada SKINKARE, kod SEDUCTIVE and LOLITA. Ida ada letak description tadi dekat video tutorial tadi. So hope you guys like it, my tutorial kali ni. So see you guys on my next video. Bye.